نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Dalam kitab Al-Hikam yang disusun oleh Imam Ibn Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu wa rahimahu wa rahmatan barak wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darin amin. Beliau mengatakan pada hikmah yang ke-50, la amala arja lil qabul min amalin yughayyabu anka syuhuduhu wa yuhtaqaru indaka wujuduhu. Tiada satu amalan yang lebih diharapkan untuk dikabulkan oleh Allah melebihi daripada sikap merasa amal itu tidak ada ketika ditunjukkan, atau melihat hina padamu ketika amal itu ditampakkan. Tidak ada amal yang lebih hampir untuk dikabulkan melebihi daripada amal yang dilihat tidak wujud ketika ditampakkan atau dilihat hina ketika dihadapkan. Kata-kata hikmah ini merujuk kepada macam-macam amal. Setelah sebelumnya Al-Imam Ibn Athaillah ada menjelaskan tentang cara Allah menyikapi orang yang beramal. Ada dua kaifiyah, ada dua cara Allah menyikapi hambanya yang beramal. Ada yang disikapi dengan keadilan dan ada yang disikapi dengan ihsan. Hamba yang disikapi oleh Allah dengan adil, maka hamba tadi akan berhadapan dengan satu soal siasat yang panjang, dan soal siasat itu sudah merupakan azab kalaupun orang itu terselamat daripada azab api neraka. Menuqishal hisaba uzib, kata Nabi. Orang yang disoal siasat oleh Allah, soal siasat itu sudah azab. Soal siasat itu sudahlah merupakan satu azab. Kalaupun ia terselamat, tetap soal siasat itu azab. Kalau tidak selamat daripada soal siasat, azab yang setelahnya pun akan lebih dahsyat. Oleh sebab yang demikian, kenapa kita digalakkan meminta kepada Allah agar supaya masuk surga tanpa hisab? Karena hisab itu adalah merupakan satu azab. Hisab adalah satu azab walaupun ia selamat. Di dalam Al-Quran Al-Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman mengenai orang-orang yang dihisab. Katanya, ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Orang yang ketika dihadapkan dengan hisab pada kitab yang akan diterima dengan tangan kanan atau dengan tangan kiri, katanya dengan ta'ajub, dengan terkejut, dengan risau, runsing, gerun, takut, katanya, apa kitab ni sekecil ini pun dicatat, apatah lagi yang besar. Wala yadhlimu rabbuka, dan Tuhanmu tiada akan zalim kepada sesiapapun, yakni Tuhan itu maha adil. Sekecil apapun amalan baik atau buruk akan dipertanggungjawabkan oleh seorang yang beramal, walaupun amalan itu mithqal habbat khardal, walaupun hanya sebesar biji sawi, adaina biha wa kafa bina hasibin, kami akan datangkan amal itu untuk kami balas, cukuplah bagi kami yang maha menghisab. Demikian firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam menjelaskan bagaimana muamalah Allah dengan hambanya bila menyikapi dengan adil. Sekecil apapun amalan akan dipertanggungjawabkan dan akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Iya.
Dalam hal ini kita memahami bahwasanya ada cara Allah Subhanahu wa taala menyikapi hambanya nanti di akhirat dengan adil. Dengan adil maknanya dengan soal siasat. Ada juga Allah Subhanahu wa taala menyikapi hambanya dengan ihsan. Yang menyikapi hambanya dengan ihsan, kalau dihisab pun hisabnya ihsan, kalau di soal siasat pun soal siasatnya ihsan, kalau ditanya pun tanyanya itu ihsan. Jadi ada orang di soal siasat itu dengan betul-betul sehingga dia gerun dan takut. Ada orang di soal siasat oleh Allah, soal siasatnya dengan penuh kelembutan, dengan penuh kasih sayang. Beza walaupun sama-sama di soal siasat. Orang di soal siasat dengan dipukul meja, ya takut orang itu. Tapi orang di soal siasat dengan bergurau, dengan rileks, dia boleh sembang-sembang. Tentunya sama-sama soal siasat, tetapi caranya berbeza. Ada orang di soal siasat dengan tegas, dengan adil, dan ada orang di soal siasat dengan kelembutan. Itulah orang yang disikapi oleh Allah dengan ihsan. Dalam al-hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, akan dipanggil seorang hamba nanti oleh Allah untuk soal siasat, berdirikan oleh Allah SWT, kemudian diturunkan kilat. Supaya apa? Supaya tak ada sesiapa yang boleh nampak apa yang berlaku antara Allah dengan hamba itu. Ditutup sehingga orang tak boleh nampak, orang pun tak boleh dengar. Hanya bila tirai itu dibuka, ternyata orang itu sudah selesai dengan wajah yang gembira. Orang semua tak tahu apa yang disoal siasatkan kepada hamba tadi kecuali Allah SWT. Ini bahagia daripada soal siasat, tapi dengan penuh kelembutan. Kata Allah SWT, hambaku, engkau ingat tidak? Dahulu engkau buat ini, engkau buat itu, hamba itu tak boleh nak mengelak dah. Ya betul ya Allah, aku buat dia mengaku. Kata Allah, itu semua dosa-dosa aku ampunkan dan aku gantikan dengan pahala. Selesai dibuka, wajahnya timbul tersenyum ketika dibuka tirai. Ini ada soal siasat, tetapi dengan ihsan. Jadi orang yang disoal siasat oleh Allah dengan adilnya, ia adalah merupakan satu adab dan menggerungkan. Dan orang disoal siasat dengan ihsan, maka ia membawa kebaikan bagi orang yang disoal siasat tadi. Oleh hada kata bin Athaillah sekadar mengatakan, la saghirata idza qabalaka adlu, tidak ada dosa itu akan dikatakan kecil kalau Allah mempersoal, menyoal siasat kepadanya. Hatta dosanya kecil, tak ada kecil pada dosa itu kalau disoal siasat oleh Allah. Wala kabirata idza wajahaka fadlu, dan tiada dosa itu akan menjadi besar kalau orang itu disikapi oleh Allah dengan ihsan. Yani sekecil apapun dosa, kalau Allah memperhitungkannya, dia akan jadi besar. Sebesar apapun dosa, kalau disikapi oleh Allah dengan ihsan, rahmat dan juga maaf, maka tiada dosa besar bagi Allah Subhanahu wa taala bila menyikapinya kepada hamba tersebut dengan ihsan. Oleh sebab yang demikian, kita diperintahkan oleh dalam syariat untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya disikapi oleh Allah dengan ihsan dan bukan dengan sikap adil, karena tiada sesiapa yang mampu berhadapan dengan sifat adilnya Allah Subhanahu wa taala. Hada berkenaan dengan hikmah yang sebelumnya yang pernah kita bahaskan. Namun hikmah hari ini katanya ada kaitan dengan amal juga. Kalau dalam hal ini ada amal yang nanti disikapi Allah dengan ihsan ataupun dengan adil, hikmah yang ke-50 ini ada menjelaskan kategori amal antara amal maqbul dengan amal ghairu maqbul, amal yang diterima dan amal yang tidak diterima. Pada dua-dua keadaan ini amalnya ada, yang berbeza kabulnya. Adakah amal itu dikabulkan ataukah amal itu tidak dikabulkan? Oleh sebab demikian kata Sayyidina Ja'far Shadiq mengatakan, hendaklah kamu risau akan kabulnya amal berbandingkan kamu concern dengan amal itu sendiri. Yani risau kepada kabul, sebab kabul itu ghaib dan itu hak otoritinya Allah Subhanahu wa taala untuk mengabulkan atau tidak.
Berbandingkan kita concern kepada amal, aku dah buat, aku dah sedekah, aku dah haji, aku dah umrah, aku dah. Sementara kita boleh garanti apa yang dibuat itu makbul atau tidak. Oleh sebab yang demikian, risaulah kamu kepada kabulnya amal, berbandingkan kamu concern kepada amal itu sendiri. Ini kata-kata Imam Ja'far As-Shadiq radhiyallahu anhu. Katanya dalam hikmah yang ke-50, la amala arja lil qabul, tidak ada amal yang lebih diharapkan untuk dikabulkan, yakni ingin mengetahui amal itu dikabulkan atau tidak. Setelah saya jelaskan tadi pembahagian amal, ada amal yang makbul dan ada amal yang tidak makbul. Contohnya dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Ceritakan wahai Rasulullah Muhammad tentang kisah dua anak Adam yang kedua-duanya bersedekah, yakni beramal dengan amal sedekah. Fatuqubila min ahadihima, salah satu daripada sedekahnya ini diterima, walam yutaqabbal min al-akhar, yang kedua tidak diterima. Amalnya ada, penerimaannya yang berbeda, satu diterima, satu tidak diterima. Lalu Allah mengakhiri ayat itu dengan mengatakan, innama yataqabbalullahu minal muttaqin, Allah hanya menerima amal-amal orang yang beribadah, amal yang bertakwa. Maksudnya amal orang-orang yang melakukan amal tersebut dengan ikhlas. Oleh sebab demikian, ada amal makbul, ada amal ghair makbul. Syekh di sini mengatakan, macam mana kita nak tahu amal kita makbul atau tidak? Katanya, la amala arja lil qabul, tidak ada amal yang lebih diharapkan qabulnya. Arja lil qabul, yani tidak ada amalan yang lebih diharapkan qabulnya. Jadi fokusnya di sini qabulul amal, qabulnya amal. Amalnya sudah memang ada, tapi fokusnya di sini adalah qabulul amal, diterimanya amal tersebut. Katanya, apa tandanya? Min amalin yughayyabu anka syuhuduh, amal yang lebih mudah untuk dikabulkan oleh Allah adalah amal yang kalau amal itu tampak pada kamu, kamu tak nampak. Kalau juga ditampakkan juga kepada kamu dan kamu nampak, kamu pandang amal itu dengan pandangan hina, itu amal yang makbul, amal yang diterima. Apa maksudnya kata-kata ini? Dalam beramal, ada orang yang bergantung dengan amal. Dalam beramal, ada orang yang bergantung kepada Tuhan yang dia beramal untuknya. Orang yang bergantung dengan amal, ia akan selalu ingat-ingat amalnya besar. Ia akan sebut-sebut amalnya, ia akan ungkit-ungkit amalnya, ia akan ingat selalu amalnya, dan ia akan bangga bila amalnya ditampakkan kepadanya. Ini orang bergantung dengan amal. Adapun orang yang dia bergantung kepada Allah agar supaya amalnya itu diterima oleh Allah, ketika amalnya ditampakkan kepadanya, dia macam tak nampak. Maksudnya tak terpedaya dengan amal sehingga dia takjub, bangga diri, sombong, aku dah banyak berbuat. Atau ketika ditampakkan amalnya, dia merasa hebat dengan amal yang sudah ia lakukan, merasa berjasa dengan apa yang ia lakukan. Maka dalam hal ini, orang yang dia bergantung dengan amal, kalau ditampakkan amalnya, dia akan merasa takjub, dan kalau dipertunjukkan amalnya, dia melihat besar dan banyak amal tersebut. Ini adalah orang yang bergantung dengan amal, ba'id anil qabul, jauh daripada dikabulkan amal tersebut. Oleh sebab yang demikian,
di dalam sikap yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah SAW di dalam menyikapi amal perbuatan ibadah, katanya beliau ketika berdoa kepada Allah mengatakan, Allah, aku belum cukup beramal kepada Engkau. Allah, aku belum cukup beramal kepada Engkau. Yani amal aku ini belum cukup untuk sampai kepada peringkat kesempurnaan kepada Engkau sebagai Tuhan yang menciptakan aku. Mana ada orang amal sebanyak amal yang dilakukan oleh baginda Rasulullah? Mana ada amal yang sekhusyuk yang dilakukan oleh Rasulullah? Namun demikian, beliau tetap melihat amalnya itu kecil, tidak cukup, dan masih berkekurangan, sehingga beliau masih memohon ampun dan memberitahu, amalku belum cukup. Ketika ditanya oleh Siti Aisyah pada qiyam al-lail, bangun malamnya Nabi di waktu malam sehingga kakinya membengkak, katanya, afala akuna abdan syakura, katanya, Pak Rasulullah, engkau kan sudah diampunkan dosanya, tak ada dosa, surga pun kau sudah dijamin juga, dosa terdahulu, dosa akan datang walaupun beliau tak ada dosa pun sudah diampunkan, surganya sudah dijamin, untuk apa beramal? Kemudian beliau menjawab, afala akuna abdan syakura, bukankah aku sepatutnya menjadi orang yang bersyukur? Dalam hal ini tidak melihat amalnya itu banyak walaupun banyak, tidak melihat amalnya besar walaupun besar, dan tidak melihat dirinya sombong walaupun banyak dalam beramal. Yang sebaliknya, bila seseorang tergelincir dengan ru'yatul amal, bila seorang tergelincir dengan melihat amalnya banyak, gah dengan amal, dia akan tergelincir kepada ujub dan akan tergelincir kepada sombong. Penghujungnya adalah digugurkan pahala amal tanpa dia sedar. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ketika datang seorang bernama Dzul Khuwaisyrah datang ke majlis, lalu kemudian Nabi mengatakan, aku melihat pada wajah orang ini macam kena tampar mukanya dengan syaitan. Padahal sahabat melihat kepada orang ini orang yang ahli ibadah. Kemudian setelah hampir kepada baginda Rasulullah ditanya, adakah kamu mengatakan dalam hati kamu kalau kamu adalah orang yang paling baik daripada semua yang hadir dalam majlis ini? Ya, maksudnya Nabi ada orang dengan para sahabat yang masuk, dia melihat dirinya paling baik daripada semua dalam hati. Kata Nabi, kamu cakap macam itu ke? Katanya, ya, aku cakap macam itu. Kata Nabi, oleh sebab itu aku nampak ada kesan tamparan syaitan pada muka kamu. Kesan tamparan syaitan maksudnya sombong dan ujub, karena makhluk pertama yang sombong dan ujub dengan amalnya adalah iblis. Sehingga dengan merasa ta'ajub dengan amal, dia diusir oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada syurga. Bukankah iblis yang mengatakan saya lebih baik daripada Adam? Iblis perintahkan sujud kepada Adam. Kata iblis mengatakan, aku lebih baik daripada dia. Apa neracanya iblis lebih baik daripada dia? Katanya, kau ciptakan, Allah menciptakan Adam daripada tanah dan ciptakan iblis daripada api. Padahal hakikatnya adalah iblis melihat, aku sudah beribadah lama, aku ditempatkan dengan malaikat, macam mana boleh sujud dengan makhluk yang baru dicipta ni? Jadi karena sombong karena takabur disebabkan oleh karena ibadah dan amalnya, sehingga iblis pun terusir daripada tempat yang terbaik. Ru'yatul amal, ketika orang bangga dengan amal perbuatan. Dan dalam hal ini tanda qabulul amal, dan digunakan oleh iblis untuk menipu manusia dengan ru'yatul amal. Ru'yatul amal supaya orang itu bangga dengan ibadahnya. Yani iblis ini
kalau tidak berjaya menghalang orang beribadah, maka dia akan menanamkan rasa takjub di hati orang yang beribadah. Silahkan ibadah, perbanyak ibadah, tapi dia akan digugurkan pahala ibadah dengan takjubnya orang beribadah, sehingga tak terselamat orang daripada iblis ketika diinginkan oleh iblis tidak beribadah atau ketika beribadah. Iblis bila tidak berjaya menghalang orang beribadah, dia akan menanamkan sombong dan takjub kepada orang beribadah, merasa bangga dengan amalnya. Katanya dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang tipu muslihatnya iblis. Katanya, aku akan tipu hamba-hambamu dengan menghiaskan amal kepada mereka, supaya takjub dengan amal perbuatannya. Fahimtum? Berhada kata dalam Al-Quranul Karim, Allah SWT menceritakan bagaimana iblis menipu kepada Nabi Adam AS. Katanya, ya Adam, wahai Hawa, kamu tahu tidak kenapa kamu dihalang untuk makan buah khuldi? Namanya pun diberi nama buah khuldi. Kenapa kamu dilarang makan buah khuldi? Khuldi itu daripada kata khalada. Khalada itu kekal. Jadi pokok yang Allah larang Adam dan Hawa makan dipakaikan pakaian cantik. Apa itu? Pokok khuldi, pokok kekal. Letakkan label dulu, cantik, baru dia di-explain, ditafsirkan. Tafsirnya iblis. Kenapa kamu dilarang oleh Allah makan buah khuldi? Karena kalau kamu makan, kamu akan jadi malaikat. Kalau kamu makan, kamu akan jadi orang yang kekal. Dibagi tahu dah di tafsirnya iblis. Kalau kamu makan, kamu kekal di surga. Atau kamu jadi malaikat. Kalau jadi malaikat tak bermaksiat sama sekali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidup di surga, hidup dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengok macam mana dijadikan oleh syaitan supaya Adam itu melakukan pelanggaran. Dengan apa? Dengan dihiaskan dengan pakaian yang indah kepada pelanggaran yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanlah Nabi Adam AS dan berlakulah apa yang berlaku seperti mana dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Yang ingin saya sampaikan di sini adalah bagaimana iblis menipu kepada manusia dengan tazyinul amal, menghiaskan amal supaya orang itu bangga, takabur, yang akhirnya gugur pahala daripada hamba tersebut. Untuk terselamat daripada tipu muslihatnya iblis dalam amal, katanya seorang itu akan dikabulkan amal kalau tidak melihat kepada amal atau melihat hina pada amal. Amal baiknya ketika ditunjukkan, dia tidak melihat itu bukan aku buat, ini taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tak ada merasa bangga dengan amal. Kalau ditunjukkan apa kenangan-kenangan atau jasa yang dia lakukan, ada min fadlik ya Rabb, ini anugerah daripada engkau. Kalau bukan karena engkau, mana boleh aku mampu. Ini dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahakala, katanya ada dua perkara yang mesti kamu lupakan, dan ada dua perkara yang kamu tak boleh lupa. Yang pertama yang mesti kamu lupakan adalah yang tak boleh dilupakan. Yang tak boleh dilupakan ada dua. Yang pertama adalah kematian, yang kedua adalah amal perbuatan. Amal baik maksudnya, yakni amal baik dilupakan, ihsan kita kepada orang. Jangan mungkin bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, la tubdulu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu batalkan pahala sedekah kamu dengan al-man, mengungkit-ungkit pemberian kamu kepada orang. Itu perbuatan menggagalkan pahala sedekah yang disedekahkan kepada orang lain. Walaupun dia betul dia bagi kepada orang, mengungkitnya itu apa sebabnya mengungkit boleh menggugurkan pahala? Siapa yang bagi dia harta untuk beri kepada orang lain? Siapa yang bagi dia rezeki untuk dia bersedekah kepada orang lain? Siapa yang memberikan kemudahan otaknya untuk cerdas, punya jawatan tinggi sehingga dia punya gaji tinggi dan bersedekah kepada orang lain? Kalau bukan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kepadanya, kalau dicabut otaknya mana dia boleh dapat semua rezeki itu?
Iran dalam hal ini nama Allah Al-Mannan yang maha memberi, dan tiada sesiapa yang boleh mengungkit-ungkit pemberian kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala, karena dia adalah zat yang maha kuasa dalam pemberiannya. Iran dalam hal ini amal yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah amal yang kalau ditampakkan kepada orang beramal dia tidak menyaksikannya, artinya tidak menyaksikannya, tidak bangga, tidak sombong. Dan kalau ditunjukkan, disebut-sebut ini fulan, dia adalah orang pertama yang mengasaskan biografinya, biodatanya lah, fulan begini, fulan begini. Ketika ditunjukkan, diceritakan tentang dia punya kebaikan, dia melihat semua itu kecil perbandingan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini mengenai tentang amal yang diterima oleh Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita amal yang makbul dan dijaga, dipelihara oleh Allah, dan dijauhkan daripada tergelincir kepada satu perbuatan yang menyebabkan amal kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.